First aku pun ingat ni speaker karaoke ke apa, tapi lawa sebenarnya weh. Casing ni dah datang siap dengan kipas RGB 170mm, kat belakang 140mm, dan kat bawah ni boleh letak 3 lagi. So airflow memang cun lah. Dia balance pula penampilan dengan infinity mirror. Dia pakai tempered glass, sebab tu dia panggil 217 INF. Dan experience kau pasang case ni tak ada masalah, semuanya smooth. Semua panel tu korang boleh buka tanpa skru. Cuma untuk front panel korang kena alert ada kabel untuk lighting button. Button tu dia connect dengan wireless control hub, so korang boleh control speed lighting pakai software je. Placement I/O boleh pilih nak letak kat tepi ataupun bahagian top. Senang korang nak cucuk pendrive. Untuk cooler top boleh masuk 360mm radiator. Tray ni korang boleh buka, so senang nak pasang. PSU ada dua cara, sama ada cara biasa ataupun port dia tu menghadap ke arah korang. So kabel untuk rotate PSU dia bagi siap, dan space untuk kabel management pun cukup luas. Laluan kabel semua siap termasuklah velcro, dan dia juga support back connect. So kalau ada motherboard yang reverse connector, cantik lah. Motherboard boleh sampai saiz EEB, cuma korang kena pusing panel ni sebab kat bawah ada bracket untuk GPU, dan GPU clearance 380mm. Slot storage pun hati lah, 4 hard disk boleh masuk, 2 SSD. So yang suka design futuristic tapi nak juga airflow cantik, korang boleh try Lancool 217 INF.